Okey, assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kita ada berada dekat Pinang dan kita nak test kereta kereta Zika 009 dan sebenarnya memang setiap hari kita ada pelancaran model baru kereta China Sebab dekat China kita ada 140 brand, lebih 140 dan memang yang masuk kat Malaysia ni sebenarnya agak sikit berbanding dengan apa yang ada dekat China dan hari ini kita test drive kereta Zika dan saya rasa saya memang suka dengan kereta ni. Ada beberapa perkara yang menyebabkan saya kereta ni memang kena dengan diri saya sebab sebenarnya sebelum ni kereta China tu bukan berada dalam saya punya dalam, saya punya radar lah dan hari ini uh, 009 kita akan cerita pemanduan lap dan juga bahagian dalam dia dan seperti biasa kepada penonton yang baru jumpa channel Mekanika boleh tekan like boleh tekan subscribe boleh tekan share dekat YouTube Facebook TikTok dan juga Instagram Mekanika Malaysia untuk kereta Zika, okay, Zika ni sebenarnya kereta syarikat yang baru dilancarkan 2-3 tahun lepas lah. Memang syarikat ini memang baru dan target audien dia bukannya uh, generasi tahun 1950-an ataupun 1980-an. Sebaliknya, jenama ini memfokuskan kepada generasi baru yang generation Z generation. Sebab tu, nama dia bermula dengan huruf Z, Zika ataupun dalam sebutan Cina dia disebut sebagai Jika. Okay, untuk Jika ni sebenarnya, sasaran fokus utama dia adalah kepada kereta premium elektrik macam NIO, macam Tesla dan juga beberapa jenama lain seperti BMW. Itulah sasaran dan fokus target audiens untuk Jika Zero Nine. Kalau kita tengok dari segi, dari segi size kan, panjang kereta ni 5024mm manakala dia punya lebar 2024mm. Sangat jarang kereta dekat Malaysia ni lebar dia lebih 2 meter tapi kereta ni lebih lebar lebih panjang berbanding daripada Velfire dan juga Alphard lah manakala dia punya tinggi dia sebenarnya lebih rendah berbanding dengan Velfire Alphard iaitu 1848mm ini menjadikan kalau kita tengok kereta ni desain dia agak unik berbandingkan Velfire dan juga Alphard so sebab kedua kita suka kereta ni adalah dia punya desain ni sendiri sebab kalau kita tengok kebanyakan kereta daripada China desain dia agak generic agak serupa agak spesien lampu kat atas sepet, lampu kat bawah ni and then dia punya grill tu macam tu lah untuk Jika Zero Nine ni design dia lebih kepada blocky design design yang berkotak-kotak walaupun design dia berkotak-kotak tapi pekali geseran untuk Jika Zero Nine ni adalah serendah 0.27 sahaja ni punya nilai ok itu memang sangat bijak lah sebab kalau kita tengok design berkotak macam ni memang bukan ideal design untuk aerodynamic tapi macam mana dia orang buat memang itu agak mengagumkan dan kalau kita tengok ke depan ni kan dia punya design grill depan ni memang unik juga dia ada macam waterfall design dia ada macam cosmic grill kat depan manakala dia punya lampu DRL LED ni berada di bahagian atas manakala dekat depan ni dia panggil sebagai intelligent matrix LED headlight satu lampu ada 24 LED maksudnya kereta ni ada intelligent adaptive beam bila memandu pada waktu malam untuk platform Giga 009 dia menggunakan SEA platform dan SEA platform ni seperti yang kita tahu memang platform yang sangat popular memang dia digunakan untuk model Smart untuk model Lotus Volvo EM90 dan juga satu lagi kalau tak salah saya Polestar memang uh, dia punya platform ni memang sangat popular tapi untuk Giga 09 bateri yang digunakan okey dalam keluarga Geely dan juga keluarga uh, SEA platform ni bateri yang digunakan oleh gk 00 ni adalah bateri yang paling besar dalam sejarah kegunaan kereta mereka sebab apa bateri tu, tu kalau tak salah saya lebih kurang 114kW anything yang melebihi 100kW sebenarnya besar dan saiz bateri ni adalah lebih kurang sama dengan saiz bateri bateri BMW iX50 ataupun iX60 untuk wheelbase kereta ni kita boleh tengok dia memang wheelbase daripada tayar ke tayar memang sangat panjang kalah Velfire dan juga Alphard di mana Ukuran wheelbase untuk kereta ni adalah sekitar 3025mm The best in class Memang sangat luas dan sangat Memang sangat luas lah kat dalam Manakala untuk sport ring dia pula Dia panggil sebagai starlight -like design ha, Memang unik dia punya design Dia design-design tu memang design daripada Daripada continental Bukannya daripada design tanah besar China Sebab itu design kereta ni memang unik dan juga cantik Okay, untuk bateri seperti yang kita cerita tadi tepat charger dia dekat sini lah kita boleh tengok dia buka secara automatik bateri ni dia ada dua pilihan kita boleh charge AC 11kW mengambil masa sekitar 13 ataupun 12 jam dan juga dia punya DC fast charger 150kW ada orang kata 150kW tu kecil bang tak adalah kecil sangat sebab dia boleh charge daripada 10% kepada 80%, 80 dalam masa 30 minit which is memang itulah standard industry anything anything below 30 minit is acceptable dan juga okey sebenarnya dan dengan bateri sebesar itu tadi kita boleh memandu sejauh 580 km WLTP dan kalau mungkin dalam ukuran sebenar 500 km tu very possible dengan syarat kita bawa tak lebih 110-120 km sejam sebab apabila kita melebihi 120 km sejam kita kena ambil kira rintangan angin di mana kita akan membazirkan banyak tenaga elektrik kita semata-mata untuk melawan angin dekat bahagian depan kereta kalau kita tengok dekat bahagian belakang ni Memang desain dia memang berkotak lah Tapi Memang desainer dia memang agak bijak menyembunyikan rekaan berkotak tu Kalau kita tengok lampu sini dia menegak sini Dan ada satu lagi lampu di RL LED melintang dan pada waktu malam lampu ni memang menyala tau Satu, dua, tiga ni memang nampak cantik pada waktu malam Memang desain dia waktu malam memang agak unik lah Cuma kami tak sempat buat shooting malam semalam Kereta ni tengah charge dan untuk dia punya luggage space, kita ada lebih kurang 376 liter. 376 liter apabila 6 orang penumpang duduk tu memang memang agak besar lah. Dan kita, saya rasa kita boleh letak lebih kurang 3 ataupun 4 suitcase kat bahagian belakang. Cuma sayangnya dekat bahagian bawah tu, dia tak ada ruang simpanan di mana ruang tu telah digunakan untuk sistem air suspension dekat bahagian bawah ni. Ha, dekat bawah ni kalau kita tengok, kita angkat, memang ada dia punya sistem air suspension itu saja. Dan kalau kita lipat uh, kedua-dua cushion ni tak silap saya kita masih boleh lipat kecuali kita tak ada kita tak dapat flat floor. Untuk bahagian depan pula dia punya frunk adalah lebih kurang 30 liter. Memang cukup ngam-ngam untuk kita letak kita punya mobile charger. Okey, elemen ketiga yang saya suka kereta ni adalah dia punya design dalam jelah. Okey, design dalam dia design orang rajin bukannya design skeping dashboard skeping uh, dia punya multimedia kat situ lah meter whatsoever dan kat depan ni kosong ha, saya memang design-design macam tu saya memang cukup tak suka lah dan design macam ni saya rasa nampak lebih mewah kena dengan GK09 sebab apa? sebab yang pertama dia punya steering ha, steering dia bagi saya wajib ada 3 spook baru nampak macam kereta kedua walaupun kereta elektrik wajib ada gear knob saya memang tak boleh terima kalau kereta tu tak ada gear knob. Rasa macam kosong dan malas dia punya design. Dan ketiga, dia punya design ni sebab apa saya suka, dia punya design ni agak completed. Ah, ha, Sebab apa? Dia ada stock gear dekat bahagian kiri dan juga kanan dan stock lampu kat sini lah. So, bila kita masuk kat kereta kita ni, kita punya learning curve tu agak minimal. Kita tak perlu nak belajar benda-benda baru, nak, nak swipe gear dekat steering. Sorry, gear, gear kat steering. Nak swipe gear dekat steering. Benda tu sangat menyampah sebenarnya. Dan dekat depan ini kita ada uh, kita punya screen sebesar lebih kurang 10 inci. Dekat sini 15 inci dan pada masa sama kita ada head up display. Siasa dalam sejarah otomotif yang saya pernah review, ini adalah AR ataupun HUD augmented reality yang paling lawa, paling cantik yang saya pernah jumpa lah dan dia punya maklumat yang dipaparkan pada HUD tu memang sangat komplit dan uniknya untuk kereta ni dia punya A-Pillar A-Pillar okay. dia ada dua, satu, dua bagusnya ada A-Pillar dua ni dia dah meminimalkan kita punya A-Pillar blind spot jadi kalau kita drive kita tak perlu nak menjenguk macam ni dia punya design ni memang sangat ergonomik Okey, seperti biasa untuk bahagian dalam ni kita ada beberapa elemen yang menunjukkan kereta ni adalah sebuah kereta yang moden dan juga mewah lah. yang pertama kita ada wireless charger itu memang wajib pada semua kereta daripada China yang kedua dia ada wireless Apple CarPlay dan juga wireless Android Auto sebabkan dia menggunakan uh, shift by wire jadi dekat bahagian bawah ni kita ada ruang yang sangat besar cuma sekarang tak nampak nanti saya tunjuk sekejap lagi lah so ruang-ruang tambahan ni especially kita ada ruang dekat bahagian tengah ni dia sebenarnya membantu kita untuk kita letak barang-barang kita letak air letak kita punya tab, wallet, payung kat sini pun kita boleh letak tak ada masalah. Dan ruang ini sebenarnya untuk bahagian depan ni jika menamakan sebagai ni adalah driving cabin. Dekat bahagian belakang ini adalah business class cabin. Jom kita tengok kat belakang. ok untuk di bahagian belakang ni memang dia punya epitome of success, epitome of design untuk kereta macam ni memang inilah design dia. Dia ada dia punya cushion macam ni. Cushion dia memang adalah salah satu aspek yang paling dinamik, paling menarik pada kereta gk 09. Dengan hanya satu butang ni kita boleh ubah kereta ni menjadi tempat rehat kita dan kalau kita nak patah balik, kita just tekan kat sini dan dia automatik patah balik kepada kedudukannya asal. Dan seat ni, saya rasa dalam sejarah saya review kereta, headrest seat ni adalah headrest yang paling menarik yang pernah saya jumpa sebab apa? Dia memang sangat selesa kalau kita tidur pun kepala kita tak bergerak-gerak, tak tertiling kiri-kiri dan juga kanan selain daripada itu, seat dia ada juga ada massage, ada dia punya uh, aircon vent dan dekat bahagian pintu, nanti kita ambil gambar saja dekat bahagian pintu ni pun memang menarik selain daripada dibalut dengan uh, dia punya fabric Alcantara ataupun suede, dia ada dia punya controller aircon dekat bahagian pintu dan dekat pintu ni juga dia ada dia punya cabin light seperti biasa untuk di bahagian dalam ini juga memang dia memang banyak gila dia punya peralatan. Bayangkan kereta ni dia ada peti ais yang boleh menurunkan suhu tu especially kalau kita nak letak minuman sehingga negatif 5. lebih pada negatif 5 dan kapasiti peti ais tu adalah 8 liter. Dekat depan kita ni kita ada screen uh, skrin sebesar 17 inci. So skrin ni bukan saja bertindak sebagai skrin multimedia tetapi sebagai skrin untuk kita buat video conference call kalau kita nak buat video meeting dengan kita punya business partner maksudnya kita boleh ubah kereta ni menjadi pejabat yang bergerak hotel yang bergerak studio yang bergerak sebab apa saya kata studio sebab sound bunyi yang ada pada kereta ni memang sangat padu dia ada lebih 30 speaker daripada brand Yamaha dengan dia punya speaker tu 7.1.9 9 tu maksudnya ada 9 speaker atas bumbung saja. Dan seperti biasa kalau ini kereta Cina, dia ada dia punya uh, panoramic sunroof dan especially untuk orang businessman, dia ada satu tempat untuk kita sangkut kita punya kod dekat sini kiri dan juga kanan. Ini memang memang the best business class MPV yang dijual dekat Malaysia setakat hari ni. Okey, uh, sekarang kita cuba masuk kat bahagian belakang. Yang bestnya bila kita duduk dalam keadaan statik ni sebab kereta ni pakai air suspension jadi kereta ni akan direndahkan serendah-rendahnya paling minima sebab apa? sebab orang, orang kaya ni biasanya dia gemuk selain daripada gemuk dia juga sakit lutut jadi senang dia nak masuk ke dalam ni ok bila dia masuk ke dalam ni ah, dia boleh duduk kat sini sebenarnya yang duduk kat dalam ni bukannya orang kaya orang-orang dia punya pembantu lah nak angkat barang dia punya beg memang kena duduk belakang dan belakang ni boleh tahan selesa dia bukannya seat ni letak atas lantai memang kalau kita tengok kan memang dia sengaja dinaikkan untuk kita uh, duduk dengan selesa supaya kita punya lutut tak terangkat macam ni ha, memang cukup selesa lah kalau dekat depan tu, uh, driving cabin sini business class, yang ini premium economy class dekat sini ha, sebab apa saya kata premium? sebab dia boleh tahan selesa bayangkan dekat bahagian belakang pun kita ada kita ada bidai kat sini ha, memang bidai ni boleh diturun dan dia juga dinaikkan dan seperti biasa kat bahagian belakang ni kita ada bermacam-macam dia ada aircon di van dia sendiri ada tempat mengecas telefon tak silap saya memang ada dekat sini juga dan dekat bahagian belakang ni kita boleh tentukan sama ada nak letak barang ataupun nak nak duduk kalau kita duduk dalam boss mode tadi bahagian belakang ni agak sempit lah sebenarnya ok uh, untuk to be fair lah untuk to be fair untuk menunjukkan saya tak makan rasuah dengan apa dengan jika saya kena cerita beberapa benda yang tak best lah pasal jika zero nine yang pertama dekat seat belakang sebab seat belakang ni dia configure two seater So bila dia configure tu dekat sini sepatutnya boleh letak armrest lah kita boleh turun kan. So bila kita boleh duduk kat belakang kita boleh rasa selesa sikit. Yang yang kedua, okey, yang kedua adalah dia punya blind. Ha, especially dekat bahagian tengahlah. Dia punya elemen lain semua dah okey kecuali bahagian blind. Ah ha, saya rasa untuk kereta semewah ini, blind tu sepatutnya naik dan turun secara automatik. Untuk kereta ni kita kena buat secara manual. Manakala untuk kelemahan dekat bahagian depan Kelemahan bahagian depan kita punya steering Kita punya aircon vent Kita punya side mirror Kita kena masuk dalam dia punya sistem uh, screen tu Dan kita kena ubah dekat situ Dia sebenarnya agak renyah Membuang masa dan mengambil masa untuk kita belajar menggunakan semua tu Saya rasa tak salah kalau kita gunakan kita gunakan uh, butang macam biasa ataupun power steering ataupun power steering macam laser uh, Lexus atau Mus kita boleh naikkan turunkan dengan menggunakan button dekat dekat steering column tu lah itu memang saya rasa lebih senang manakala dekat bahagian belakang ni pula kalau kereta mewah sepatutnya kita kena tekan butang je tekan butang dia auto lipat tekan butang auto naik ha, itu barulah kereta mewah seperti Lexus ok sekarang kita berada dekat raya plus kita dah nak balik KL dan kita nak reviewkan pengalaman pemanduan untuk Zika 009 lah Okey, dari segi energy consumption dia, purata dia 22.3 kWh per 100 km. Lebih kurang 4 km per 1 kWh. Means 1 kWh 50 sen kita boleh pergi 4 kilo. Lebih kurang 10 sen dah untuk 1 km which is okay lah untuk kereta yang beratnya 3 tan. Dan bila kereta ni berat dia 3 tan, masalah utama ada dua. Berat dan juga dan juga brake. Bila dia berat, satu dia menjejaskan dia punya uh, pergerakan kereta ataupun dynamic kereta sebabkan kereta ni berat dan ditambah pula dia memang gunakan suspension uh, dual chamber. Tu dia memang fokus pada comfort. Dia menjadi terlalu comfort. Uh, menyebabkan member kita dah hasri daripada Angel rasa pening-pening rasa nak muntah kan. Then even kami dah set up pada steering ni pada sport, transmission, uh, engine pun pada sport dan dia punya suspension pada spot barulah rasa okey sikit barulah kita rasa benda tu boleh diterima. Kalau tak dia rasa macam membuai-buai kan. Sesetengah orang memang pergerakan ni menyebabkan orang sepening. Dan ha, nombor 2 adalah brake. Okey, brake dalam kereta elektrik ada dua. Satu brake konvensional yang kita kena tekan. Nombor 2 dia adalah regenerative braking. Okey, untuk regenerative braking dia ada dua je, standard dan juga ataupun dia ada satu lagi yang heavy punya untuk kereta macam ni, dia sepatutnya ada 4 mode regenerative braking dia sepatutnya ada kosong, ada low, ada medium dan juga high baru sedap sebab kereta macam ni orang kaya buat kereta, dia tak peduli pun pasal regen kalau dia nak bawa, dia bawa aje. dia nak charge dia charge aje. dia suruh driver dia charge, dia tak charge pun dan orang macam ni, kalau rasa dia nak tekan, dia tekan and then sebab itulah lah kereta-kereta macam ni dia jangan kalau boleh kita kena minta Zika Malaysia ubah balik dia punya regen dan betulkan balik dia punya regen dari segi braking, okay, braking kereta ni boleh tahan sedap walaupun dia berat kereta ni. Uh, tak adalah kami rasa bila kena tekan, kena tekan lagi supaya kereta ni tak menggelosok. Kena ingat, kereta ni almost 3 Dari segi steering pula. Okay, dari segi steering, dalam sport mode uh, memang cukup rasa. Uh, tak rasa terlalu ringan. Sebab kebanyakan kereta China sebenarnya masalah utama adalah dia punya steering. Uh, bagi saya, terlalu soft sebagai contoh Proton X90 saya memang tak suka dia punya steering soft sangat even dalam sport mode pun soft yang ni dalam sport mode pun boleh tahan sedap ok uh, secara overall lah secara overall dengan harga RM349,000 untuk variant same seater ataupun RM359,000 untuk seat seater ultra luxury lah. harga tu sebenarnya memang harga potong kepala semua pesaing dia especially kita sebut Velfire ataupun Alphard sebab Velfire paling murah 438 100,000 lagi dan juga Alphard kalau brand ni 538 200,000 ribu lagi mahal dengan harga 359 ribu ni sebenarnya buatkan ramai orang pening kepala esok kena pergi meeting nak jawab macam mana kat bos dia macam mana kita nak bagi laku kereta ni kan sebab uh, kereta Zika 009 ni dia offer semua teknologi pada harga yang lagi murah dengan semua teknologi yang dia bagi elektrik lah, SS lah dan dia punya design pun boleh tahan lawa walaupun harga dia RM359,000 tu kita rasa mahal tapi untuk setengah orang harga tu ok, boleh beli dan dia orang memang nak cari SUV, eh, sorry MPV yang besar dan RM359,000 tu memang harga boleh beli Okay, sekian saja review pendek kami berkenaan dengan Zika 009 mungkin banyak lagi benda kita nak cakap tapi kita kena buat video yang panjang sebab ni video adalah video ringkas uh, media drive, jadi kita tak boleh buat panjang nanti tak ada modal saya nak cakap sekian saja review dari kami, uh, sehingga kita berjumpa lagi Assalamualaikum dan sehingga berjumpa lagi, Okay, bye-bye